jasa dia sekarang ni. Untuk beliau ni buat peniaga lah kat barang. Peniaga-peniaga lah, lauk semua. Makanan, nasi campur. Motor semua kat barang-barang. Passieren immer merkwürdige Dinge. Und immer wenn es mir schlecht geht, dann singe ich diese komischen Worte, die mir ein großer Medizinmann beigebracht hat. Belaga garang-garang untuk nak aku nak ke depan nak undur. Bro, kau rakam apa ni bro? Saya akan untuk ni lah, kelab Rusa ni. Alright. Hari ni